Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Berita terkini daripada sinarharian.com.my bertajuk Netizen jangan melampau komen kes Bella, kata hakim. 21 April 2022. Kuala Lumpur, Mahkamah Session di sini pada Khamis mengingatkan orang awam supaya tidak mengeluarkan kenyataan yang boleh menjejaskan perjalanan prosiding kes menganiaya seorang kanak-kanak perempuan berusia 13 tahun yang dikenali sebagai Bella. Hakim Izra Lizam Sanusi memberi peringatan itu selepas pihak pendakwaan menaikkan isu kepada mahkamah bahawa orang ramai masih membuat hantaran di laman sosial. Beliau berkata, mahkamah akur bahawa rakyat mempunyai hak untuk bersuara, namun perlu diingatkan undang-undang boleh dikenakan terhadap mana-mana individu yang melampaui batas. Menurutnya, amaran turut diberi kepada orang awam terutama yang hadir di galeri awam supaya tidak membuat komen-komen yang berbentuk fitnah, subjudis atau hina mahkamah. Selain itu, beliau turut mengingatkan kepada pihak pendakwaan serta pembelaan supaya tidak menyebarkan dokumen yang dirujuk di mahkamah yang secara jelas dimuat naik secara disebarkan serta disebarkan ke media sosial katanya jangan melampau simpan sahaja komen-komen itu jangan sebar kenyataan dan dokumen mahkamah semata-mata mahu dapatkan pengikut followers katanya prosiding ini masih jauh saksi pula tidak sihat ditambah pula dengan komen-komen seumpama itu tertuduh juga belum didapati bersalah mahkamah belum tentukan apa-apa kamu sudah buat keputusan katanya Semasa prosiding, Timbalan Pendakwa Raya Nur Azizan Muhammad berkata, "Meskipun amaran sudah diberi, namun masih ada komen-komen dibuat secara berleluasa." Katanya, "Saya mohon kepada mahkamah untuk memberi amaran kepada orang awam supaya tidak buat hantaran yang boleh memperjudiskan kes," katanya. "Sementara itu," Peguam Pemerhati yang dilantik oleh Tunku Mahkota Johor, Tunku Ibrahim, maafkan saya, Tungku Ismail Ibrahim, Datuk Baljit Singh Sidu berkata hantaran tersebut turut melibatkan pihak-pihak terlibat. Dalam kes ini, selain Nur Aziza, pendakwaan dikendalikan oleh Zahida Zakaria dan Zalfinas Abbas, manakala pembelaan dibarisi Peguam Nur Aminatul Mardiah, Madnur serta Hafizah Hasan. Prosiding diteruskan dengan pembelaan memanggil saksi kelima, bekas penghuni rumah bonda di Wangsa Maju, Yasmin Nahar Muhammad, berumur 19 tahun. Bagaimanapun, Zahida berkata Yasmin tidak dapat memberi keterangan kerana sakit. Semalam dia mendapatkan rawatan di klinik dan didapati mengalami tekanan darah rendah. Saksi ini hadir hari ini tapi tidak dapat memberi keterangan, maka pihak kami memohon untuk memanggil saksi lain katanya. Proseding disambung dengan pendakwaan memanggil saksi ke-6 iaitu pegawai penyiasat kenaan jenayah di si sebelah siasatan seksual kanak wanita dan kanak-kanak Assistant Superintendent Nazatul Madi Amanaf. Pada 20 Ogos 2021, pengasas rumah bunda Siti Bainun Ab AHD Razali didakwa di mahkamah session di sini sebagai orang yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga kanak-kanak perempuan sindrom Down berusia 13 tahun telah mengabaikan iaitu dengan menyebabkan kanak-kanak itu mengalami kecederaan fizikal dan emosi pada 20 November 2021, pengasas rumah bonda itu didakwa sekali lagi di mahkamah sama atas pertuduhan mengenai remaja tersebut. Sekian berita. Salam sejarah Malaysia. Kita jumpa lagi pada berita akan datang. Bye-bye.